Oke, baiklah. Attention please. Jadi adalah negara akhir ataupun semua final race untuk kategori yang disebutkan adalah rider yang meyakini mereka adil. Ketiga keempat rider 177 nak kemudian jahuri Siwan custom BPS round. Terus kelima rider number 23 kemudian stabil JB Latman GMX team. Terus gate keenam rider number 3 Irwan Kasim TSK Herifat Racing team. Terus gate ketujuh rider number 36 Masharil Safian TSK Herifat Racing. Baik, Matin. Next motor FTW Racing Man Master B 40 hingga 45 tahun. Panggilan untuk Master B 40 5 3 Man Master A 30 hingga 39 standby motor 26 Man Master A. Okay, sang Ramah Martin. Calling hai Martin. 50 Kan Gun Sub 928 Dirish. Baik Martin. Baik Martin. Go pam pam. Oh, itu jauh. Ayo, bang, ayo. Hai. Kamu Martin, kamu Martin, kamu Martin. Baik Martin, go Martin. Baik Martin. Baik, final ya berdua-berdua. Baik, terus. Ini ada kategori boys 12 tahun lelaki, 8 orang perlumba. A final race untuk Siri 2 BMX Hellas Racing Race 2023. Kita mulakan di gate yang pertama. Rider 29 Amar Al-Rafi dari Terengganu Hanala. Terus di gate kedua, penyorong jersey jemputan 161 Arif Nusra Sanusi dari Divis BMR Academy. Terus gate ketiga, rider number 34 Memakmi dari Terengganu Hanala. Terus gate keempat, rider 113 Rama Rizki dari Johor. Terus gate kelima, rider number 18 Abdul Masjid dari Johor. Woo! Dan yang terakhir gate 8 rider number 9 nama Khalid Nazrin dari Putrajaya BMX Racing Team. Untuk kategori pemilik first time. Hai Amatin. Kamu Martin. Kamu Martin. Kamu Martin. Baik Martin. Alhamdulillah. Terbaik Martin.
Terengganu, yo. Mati tengok ke Wahab atas. Okey. Naik. Naik sini. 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 Sini.